Hello guys, EPL dah sangat. Episod yang ke-9, Gameweek yang ke-29. Let's go! And it's Gabriel so again! Garnaccio! Brilliant goal by Cole Palmer. Okay guys, episod EPL lah sangat Episod yang ke-9 uh, ha, Game ke-29 minggu ni Macam biasa, kita EPL minggu ni Minggu yang terakhir sebelum kita cuti selama 2 minggu Nanti dah tak ada EPL selama 2 minggu Akan ada kembali masa raya ketiga Hari Rabu baru orang start balik EPL Orang pun tahu nak raya eh. So orang ada international break selama 2 minggu sekarang ni So game semalam tak Dia banyak game yang best Cuma ada yang lagi best Bila Liverpool kalah Kalah Liverpool kalah, Liverpool kalah, Liverpool kalah. Liverpool kalah, uh, siapa lagi kalah? Ah, ha? uh, Chelsea kalah uh, Spurs kalah Spurs kalah Macam-macam lah So untuk game week yang pertama Kita nak cerita So berkesudahan dua sama Aku rasa orang Tak dah mula awal Pukul 11 juga Pukul 11 juga game mula Dan aku rasa City ni tak tahu lah Ada serba yang tak menjadi Uh, tapi minggu ni banyak ada dua, dua, ada empat tim tak main. Agak blank di situ. Dan aku beli Marmush. Akhirnya Marmush score. Dan untuk Haaland eh, uh, dia dah berjaya jaringkan. Bukan jaringkan, dia dah ada 100 gol involvement dalam 94 game EPL. Aku rasa dia paling terpantas kot. So, aku rasa sangat menajubkan. Cuma City ni sebenarnya tak tahu apa masalah dia. Uh. Aku rasa player baru dah ada. Aku sanof on goal. Tapi aku rasa bukan salah dia pun. Cuma Uh, dengan city ni macam perebutan untuk dapat tempat kelima dan keempat ke untuk slot ke UCL sebab tak salah aku England sekarang uh, point poin paling tinggi berkemungkinan eh akan dapat lima slot ke UCL next season so dia tengah tengah lah sebab nombor 2 sampai nombor 8 tu poin dia dekat-dekat so dia orang boleh berubah antara big, top 5 tu untuk layak ke UCL untuk city agak mengejutkan aku rasa Foden dah beberapa game tak perform tapi dia still dapat panggilan England eh uh, dan kalau boleh tengok eh Foden kalau tengok poster boy Foden, Manchester City dengan poster boy MU dulu, Rashford. Kalau Rashford tak perform dalam 10 game, orang kena kecam. Foden dah berapa belas game tak perform. Tak ada siapa pun kecam. Itu different dia untuk dua team Manchester United. Okay, Arsenal, Chelsea. Arsenal, Chelsea. Diorang main awal ke Ariad pukul 9.30. Dan aku rasa bila rata-rata aku, aku baca komen, orang kata game ni agak membosankan. Untuk aku, Merino dah... 5 gol kat EPL kalau tak salah aku Uh, sangat menanjukkan bila orang tak ada striker Merino dia, the perform lah dengan striker dan untuk aku juga uh, orang Arsenal pun dia tak adalah confirm nombor 2 tapi title race tu still adalah ada uh, hope lagi lah bila orang dah menang 3 point tu sebab aku rasa jarak sekarang 12 mata dengan Liverpool ada uh, dah sama game ada uh, 29 game berbaki dalam uh, lap 9 game lagi sebelum EPL habis dan Sancho macam biasa dah berapa game tak perform freedom apa yang dia kata memang betul-betul freedom lah dia dah 10 game tak perform aku rasa dah 10 game no goal no assist dan untuk Sancho eh fun fact uh, semalam aku rasa uh, siapa wartawan a few minutes later David Onstein okay, on David Onstein what? Yes, itu one of the aku punya uh, idola juga ada antara yang melaporkan yang agak 99% dia apa yang dia laporkan tu benda tu betul. So aku rasa kau boleh follow David Onstein dekat Twitter. So dia agak famous juga selain Fabrizio Romano. Dia ada dalam perjanjian loan ni sebenarnya kalau Chelsea tamatkan liga atas tangga ke-14, maksudnya nombor 14 sampai nombor 1, Chelsea wajib beli dengan harga 25 juta untuk Sancho. Tapi dia ada penalty juga dikenakan kalau Chelsea tak nak beli, Chelsea kena bayar kat MU 25 juta juga. Uh, untuk Sancho kembali. So tapi sebab sekarang ni aku dengar terms-terms dia Sancho tak setuju beberapa terms yang Chelsea offer mungkin gaji ke ada masalah-masalah masalah-masalah yang berlaku. Sebab aku dengar daripada side MU juga, MU kata ah uh, pihak MU pun macam Sancho, Rashford, Anthony diorang memang tak nak dah untuk MU ni season diorang memang nak betul-betul jual. So aku tak tahu ke mana dah hal ituuju Jaden Sancho next season Okay guys next game uh, Spurs lawan Fulham Dia nak suruh review Tottenham Mana ada fan Tottenham dekat Malaysia Tottenham macam biasa kalah lagi uh, 2-0 dengan Fulham So aku rasa Tottenham dah jatuhkan bawahan MU dah potong So, tak kira cerita pasal MU Tottenham ni aku rasa Piala yang dia tinggal adalah Europa League Dan agak mengejutkan sebenarnya Masa dia lawan AZ Akhmar tu Dia berjaya comeback Uh, walaupun ketinggalan dekat first set 1-0 tu dia berjaya menang dekat home sendiri 3-1 itu jelah the last hope untuk Son Heung-min menang piala aku kesian dekat Son lah. banyak kali aku cakap aku kesian dekat Son even Newcastle pun dah menang piala semalam Son dah 10 season dekat Spurs tak ada menang piala kesian untuk dia dan dia dia, dia, dia pun dah umur 30 32, 33. So, aku rasa the best way dia mungkin kena berpindah. At least kau dapat karabau, pun at least kau ada lah piala walaupun dia ada satu piala iaitu Puskas Award untuk tahun 2023 bersama Spurs gol solo dia dekat tengah eh daripada bawah sampai atas so ada gol Okay guys uh, untuk Spurs tambah sikit uh, Dominic Solanke berjaya dapat call up untuk England agak terkejut juga dia berjaya call up sebab aku rasa dah um, ada beberapa minggu dia injured dia tak perform uh, dia dia, dapat collab berbanding uh, Oli Watkins so agak mengejutkan untuk Chelsea pun aku rasa siapa yang dapat collab Rich James dapat collab pun agak terkejut Lewat COVID. Lewat COVID. aku rasa one of the prospect lah Aku setuju dia dapat collab Dan lagi siapa? Okay Cole Palmer digugurkan akibat uh, Aku rasa dia cedera, kecederaan Sebab itu lawan game lawan Arsenal pun dia tak main Digantikan dengan Morgan Gitts-White So aku rasa Morgan Gizwat antara prospek yang tengah naik Dia baru umur, 20, 20, umur 23 So sangat bagus lah untuk, untuk Sebab sebelum ni bila dia tak dapat call up Orang, orang macam kecam Thomas Tuka lah Kenapa tak panggil dia Dan akhirnya uh, Morgan Gizwat dapat call up Okay guys uh, Arsenal lah Luis Kelly dapat call up uh, Buat pertama kali uh, Mr. Red Card Dia ada dua Red Card season ni Tapi untuk aku Dia dapat call up mungkin bagus Sebab aku puji Thomas Tuchel <laughs> juga Sebab ada beberapa player muda yang dia call up Dan juga Declan Rice lah Declan Rice maybe one of the good untuk season ni so dia dapat call up untuk Chelsea eh untuk Arsenal untuk call up England minggu ini untuk aku Manchester um, menang 3-0 clean sheet uh, walaupun ditimpa pelbagai kecederaan tapi aku rasa macam biasa uh, Mr. Uh, The Problem uh, M-I-L-F What? Bro, what are you talking about man? Man, I love Bruno Fernandes So Bruno Fernandes aku rasa last week uh, Europa League bukan last week lah tiga hari lepas dia hat-trick. So semal game semalam satu gol dua assist what a player untuk Bruno Fernandes. Aku rasa season ni saja dia dah 16 gol 15 assist untuk Manchester United yang tengah barai ni aku rasa satu benda yang sangat besar. Team MU tengah nombor 13 kau dapat 16 gol 15 15 assist secara overall competition kau bayangkan Bruno main di PSG ke Liverpool ke Real Madrid ke Barcelona dia boleh jadi title contender untuk Ballon d'Or. Dan untuk Bruno season ni kalau berbaki 2 bulan lagi, aku yakin dia boleh dapat 20 gol, 20 assist ke atas. So, aku rasa untuk Bruno ni di usia 32 dia carry MU what a player uh, untuk Bruno Fernandes. Okay guys, uh, fun fact macam tu akhirnya oh, Hoyland, Hoisland berjaya Hoyland berjaya gol setelah aku rasa 18 game kot dia tak gol. Betul lah eh, 18 game dia tak gol. Aku rasa dah last game bulan 12 dia skor uh, lawan apa Nottingham. Lawan Nottingham Forest. So almost 3 bulan dia tak score sebagai seorang striker. ada ha, dekat EPL lah de, sebagai seorang striker 3 bulan kau tak score hmm. memang mental agak down lah sebab kerja seorang striker adalah gol. Dan untuk Garnacho, Garnacho uh, dah aku rasa last score bulan 11 lawan Leicester juga. So akhirnya lepas 4 bulan, 3 4 bulan dia berjaya score dan untuk fun fact eh Bruno eh uh, untuk Gar Alejandro Garnacho dah menyamai rekod Cristiano Ronaldo ah uh, sebelum menjejakkan umur ke 21 dia dah jaringkan 14 gol EPL sama dengan uh, Ronaldo. Okey guys, uh, untuk fatal lagi satu penjejak 1974 tiada pemain Manchester United dalam skuad England. Uh, so Rashford dipanggil tapi Rashford kira kira, -kira player Aston Villa uh, sebab dia loan kan. Uh. So sebab Maguire injured, Luke Shaw injured, Kobe Mine injured ni antara key player England lah. Uh, injured tak dapat dipanggil. Dan untuk semalam juga eh uh, aku uh, agak kalau tengok uh, Haven pun cedera, aku rasa MU ada krisis kecederaan Haven cedera agak, agak teruk juga, aku tengok macam kaki dia terplat, patah dan player muda Harry Amas pun buat debut untuk uh, MU dan aku rasa season ni memang MU mengharungi dengan sangat sukar dan MU secara statistiknya dah 7 game tak kalah Mungkin lawan FA Cup tu kira kalah penalti lah tapi atas pandang satu sama. So tujuh game tak kalah. Untuk aku nampak lah Ruben Amorim dah sikit sepanjang player-player dah mula faham sistem ataupun plan apa yang Ruben Amorim nak buat. Okay next. Walaupun ini bukan cerita EPL, Newcastle akhirnya berjaya menamatkan nominasi selama 70 tahun untuk menang piala Carabao Cup. Mantap Newcastle. Untuk fan-fan Liverpool, aku rasa dalam masa seminggu agak sakit. Uh, kau kalah UCL kau kalah Cup dah masa seminggu agak pedih aku nampak Salah agak down dan Salah betul-betul tak bermain game semalam aku pun agak pelik dan untuk Liverpool sebenarnya uh, mungkin EPL dengan berbaki ada 9 game jarak 12 point kalau kau kalah juga Liverpool aku tak tahu apa nak cakap so untuk Newcastle aku rasa uh, Bruno Guimaraes Masa projek Newcastle baru nak masa projek Newcastle baru nak dibuat Duno Gimaraj uh, Asnel ada offer dia tapi dia sanggup pergi ke Newcastle masa tu Newcastle nombor 17 liga. So dia percaya dengan projek Newcastle akhirnya uh, Newcastle dah menang satu cup. Uh, kalau dia masuk Arsenal tak menang cup lagi kot. So Bruno Gabadal dia buat pilihan tepat dia masuk Newcastle untuk menang first cup dia uh, dekat Newcastle. Okey, uh, berakhirnya dua piala dalam satu dalam satu minggu, uh, Carabao Cup dan juga UCL. Aku rasa mungkin inilah perakhiran untuk Ballon d'Or salah. Nampak salah betul-betul kecewa uh, sebab aku rasa sebab season ni antara season terbaik dia dekat Liverpool sepanjang dia punya statistik tapi akhirnya semuanya dalam masa seminggu semuanya berkecai dan Aku rasa mungkin bukan season salah untuk menang Ballon d'Or Okay guys fun fact uh, Buat pertama kali dalam career salah Dekat Liverpool Dia tak ada Dia kosong create chance Attempt untuk pihak lawan Semua kosong Show on target pun tak ada Kosong untuk salah selama 90 minit Dalam versus Newcastle Itu adalah pertama kali dalam sejarah Ataupun KD dia Dalam bersama klub Liverpool Dan untuk salah aku rasa Mereka ada buat satu macam statistik Dah aku rasa dah 6 kali final salah main Hanya gol 2 kali Itu pun penalti saja. Dan fun fact juga dekat Wembley Salah tak ada Tak ada gol lagi dekat Wembley I should speak dah 2 gol dekat Wembley Aduh salah salah Sampai raya guys uh, Mungkin kita akan berehat selama 2 minggu Untuk sambut EPL balik Nanti raya ketiga bawa ada EPL uh, So mungkin lepas raya lah Baru kita akan ada video balik untuk EPL Sangat thank you for support Kita jumpa in next video kata Ucapkan bye bye Peace